Okay, let's do this. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, ini video untuk chapter 21 which is alternating current. First, awak akan belajar pasal AC generator. So, dalam AC generator ni awak akan tengok macam mana terhasilnya the induced EMF dan juga induced current. And then kita akan tengok AC circuit. So, for AC generator, okay, AC generator awak kena tahu macam mana bentuk AC generator tu, macam mana bentuk dia. Kemudian awak kena explain macam mana AC generator tu terhasil, macam mana AC generator tu mampu hasilkan induced EMF. And then awak kena describe factor that influence EMF produced by AC generator. So it's something like kalau induced EMF tu increase, apa yang awak perlu buat untuk bagi EMF ni increase. And then you kena calculate EMF induced. This one mestilah ada equation. And lastly, awak akan ada RMS value. RMS value ni akan ada dua, iaitu yang pertama adalah I RMS dan yang kedua awak akan ada V RMS. Alright, what is alternating current? In previous study, kita dah diexposekan dengan direct current, which is awak punya current is constant. Electric flowing dalam constant direction dan juga constant value. Alright. Dan polarity of the voltage juga sama. Contoh kat sini, awak akan dapat sini positif dan sini negatif. So, current akan sentiasa flow secara clockwise. Okay. Current akan sentiasa flow secara clockwise. It different dengan alternating current. Alright. So, DC is the kind of electricity made by a battery. Contohnya, awak boleh dapat, bateri awak lah. Bateri, kemudian some of the source that have constant polarity, macam contohnya apa lagi ya? Generator yang orang pakai dekat dekat pasar malam tu pun boleh dikira sebagai DC. Certain source of electricity, biasanya source of electricity awak ni naturally produce voltage alternating in polarity. Termasuk awak punya elektrik dekat rumah, elektrik yang flow from awak punya hydroelectric tu, TNB tu kan, pergi ke rumah awak. Ini sebenarnya dalam bentuk AC current. Awak punya alatan elektronik yang convert the AC current to DC current. Okay, DC current ni current yang flow steadily lah. Alright, apa lagi? Okay, this one untuk AC current. Okay, untuk AC current, awak punya polarity tu sekejap positif dekat atas, at a certain time dia akan jadi negatif pula. Dia rotate, dia sentiasa rotate. So your current bila polar positif ke atas, dia akan flow clockwise. Okay, bila dia punya polarity positif dekat bawah, dia akan flow counter clockwise. Right? Okay, generator and motor are important practical device that operate on the principle of electromagnetic induction. So, apa-apa generator ni kita panggil dia sebagai generator, dan dia juga dikenali sebagai motor. Right? So, motor ni kita letak this one, kita panggil dia sebagai loop. Okay, kita panggil dia sebagai loop. Boleh juga dipanggil sebagai plane. Boleh juga dipanggil sebagai blade. Depend on the situation. Okay. This part kita letak dia dalam magnet. So, bila ada magnet, bila letak dalam magnet, awak akan ada magnetic field. So, bila ada magnetic field, apa yang terhasil adalah electromagnetic induction. Okay. Alright. Generator ni pula adalah device yang convert mechanical energy to electrical energy. Sebelum ni kita tengok daripada electrical energy, kita nak convert kepada motor, mechanical energy kan, yang chapter lepas punya. So from here, awak nak jadikan, awak putar loop ni, awak putar, this loop awak putar menggunakan tenaga luar. Mungkin
Kita akan tengoklah nanti hidroelektrik dia guna air. Lepas tu akan ada steam, and then akan ada kipas. So kita akan guna tenaga luar untuk rotate this blade. So waktu kita rotate ni, kita kenakan dia mechanical energy. So when this blade rotate, dia akan terhasilnya current dekat dalam awak punya blade ni. Dalam awak punya loop ni, dia akan terhasil current. That mean awak punya mechanical energy tadi dah convert kepada electrical energy. So simple generator consists of wire loop. Inilah wire loop ni. Ni kita panggil sebagai wire loop. Okay, rotate in a magnetic field by some external. As the loop rotate, apabila loop tu rotate, the magnetic flux through it change with time. Okay, kita dah tengok dekat revision chapter 20, apabila loop ni rotate, dia punya angle pun akan rotate, dan dia punya area yang exposed to the magnetic field juga akan berubah. Okay, makin lama makin dia rotate, kadang-kadang dia dapat full magnetic field passing through the area ni full, kadang-kadang dia akan berkurang. So apabila ada perubahan, akan adanya induced EMF dan juga induced current. Okay, the end of the loop ni kat sini, setiap hujung ni dia disambungkan dengan slip ring. Ni kita panggil dia sebagai slip ring. So slip ring ni akan rotate untuk AC generator, dia akan rotate with the loop. Okay, dia dah dipatrikan supaya dia melekat dengan awak punya loop. Slip ring ni akan melekat dengan awak punya loop. Connection to the external circuit are made by stationary brush. Okay, di sini kita panggil dia sebagai brush. Brush ni dia hanyalah, kalau ni slip ring, dia hanyalah bersentuh sahaja. This is your brush. This is your slip ring. Dia hanya akan bersentuh sahaja. So awak punya slip ring ni boleh rotate je, tak ada masalah. Dia tak ada pun kacau pergerakan. Awak punya brush tu tak kacau pun pergerakan awak punya slip ring. Alright. Okay. Now kita tengok macam mana it happen. So you have this blade. So blade ni dia akan berputar. Okay, dia berputar dalam bentuk bulatan macam ni. So apabila dia berputar, awak dah tahu yang setiap putaran sen lepas kita akan ada angular frequency. Angular velocity. Okay. So this one, awak punya blade, kalau saya ambil dia daripada this point, okay, this point kan, awak tengok balik. Kalau awak perasan, this point, awak akan perasan yang this is the rotation of that point. Okay, this is the rotation of that point. So this is direction of awak punya angular velocity. Okay, at any point, awak punya velocity, kita panggil dia sebagai, this is omega. Awak punya angular velocity, kita panggil tangential velocity, which is awak punya V is always tangent to this path. Dia always tangent dengan path ni. So kalau awak tengok this gambar ni, dia dalam bulatan macam ni kan. So at this point, you can see that your tangential velocity is somewhere like this. Dia macam tu. So that's why dia lukis V ni kat sini. Okay. Dia lukis this V something like this. Okay, this is your V. So this is your V yang kita akan consider. Kalau awak punya blade ni dia dah berubah jadi macam ni, so V dekat sini adalah something like this. Okay, this is your V, something like this. So now kita nak tengok, kita consider this part as awak punya motional EMF. So kita akan consider dia sebagai motional EMF. So untuk motional EMF, kita dah tahu dia punya equation is equal to BLV. Okay, dekat chapter 20 BLV. However, this velocity, awak akan ada awak punya B ke kanan kan. Kanan ke kanan macam ni B. This is your B. So awak punya velocity tu not always perpendicular to the
B. Yang kita nak consider, kalau kita tengok chapter 19 pun, kita hanya consider V yang perpendicular dengan B. So, kita nak V yang macam ni. Kita nak V yang macam tu. So, that means kita kena cari that V. Kita kena cari this V. Kita nak consider yang perpendicular je. So, this V should be, kat sini awak akan dapat your theta is here. Okay. Awak nak this V kan. So, this V is actually, kita kena tambah dia jadi sin theta. Okay. So, this part, bahagian atas ni, awak akan dapat BLV sin theta. Kat bawah ni pun awak akan dapat BLV sin theta. So, that is your EMF. Untuk bahagian C dengan D ni, dia takkan terhasilnya, takkan ada EMF. No EMF dekat sini. Hanya bahagian atas dan bawah ni sahaja yang akan terhasilnya EMF. That's why kita darabkan di sini dengan 2. Sebab kita ada 2 kali, kita ada dua motional, matter yang bertindak sebagai EMF. Okay, C dengan D, CD here and BA here tak ada EMF. So, 2 kita darabkan 2BLV sin theta. B awak adalah magnetic field. L ni adalah length dia. Di sini, length here. Okay. Dan VT is the component of velocity perpendicular to the field. Ataupun kita boleh jadikan dia sebagai V sin theta. SI unit of induced EMS is always volt. Sebab dia induced battery kan. So, the unit dia adalah volts. Alright. So, here awak kena tahu yang, tadi kita dah tengok dia punya, awak punya EMF is equal to 2BLV sin theta. Okay. So, this theta, awak kena ingat satu benda, which is in this chapter, you need to use this part in radian. Okay, radian. So, dalam kalkulator awak pun, your calculator mesti dalam mode radian. Kalkulator mesti dalam mode radian. Jarang sangat soalan untuk chapter 21 dia bagi dalam degree. Jarang awak nak tak nak, awak kena guna dalam mode radian. Alright. Okay. Okay, next. Kita dah ingat balik sem lepas, kita dah belajar theta ni adalah bermaksud, theta ni juga membawa maksud what we call it as displacement, angular displacement. Ingat balik. Angular displacement. Okay. So, kalau awak punya rotation ni, awak punya loop ni, dia berputar. Kalau kita tengok daripada depan, dia berputar from here to here, daripada sini. Dan yang seterusnya dia akan berputar something like this. Ni, yang merah tu initial. Merah initial. Yang hijau ni dia punya final. You can see that dia punya rotation is something like this. Dia punya angle of rotation. So, this one kita panggil dia sebagai angular displacement. So, dia dah berputar sebanyak theta radian. Okay, dan awak kena ingat yang theta radian adalah bersamaan dengan omega t. Dia ada plus half alpha t square kan. Tapi disebabkan alpha kita ni kosong, dia rotate with constant angular velocity. So, kita tak consider yang bahagian belakang ni lah. Kita akan consider theta is equal to omega t. So, what relation yang awak kena tahu lagi adalah V yang tadi tu. V dengan this one kan. This one. Awak kena tahu relation between this V dengan omega. So, dia punya relation adalah V, this one lah. V is equal to R omega. So, R yang awak consider adalah di sini. This is your R. So, panjang CD ni kita consider dia sebagai A. So, your R should be A per
2. So dia ganti siap-siap kat sini. Jadi A per 2 omega. And then this V, this value digantikan dalam this one. Okay. Dan this theta digantikan dalam this one. So you akan dapat this part BLA omega sin omega T. And then kita tengok this one, this is L. This is L. This is A. So area awak adalah, your area should be L darab dengan A. So dia gantikan juga masuk dalam ni. And the last one, kecil pula lah yang this one. This is the important lah, yang paling penting. You ada epsilon equal to number of turn and darab dengan awak punya magnetic field, darab dengan awak punya area, darab dengan angular frequency sin omega T. Alright. Okay, awak tak perlu pun tengok theta. The theta tu tak perlu pun awak consider dia between apa dengan apa. Tak perlu, awak cuma tengok dia punya kelajuan awak punya blade ni rotate. Right? Okay. This one yang disamulah, if the coil has n turn bla bla bla, awak dapat this one. Alright. This equation, kalau awak plot, if you plot, awak akan dapat this graph yang kat bawah ni. Dia bentuk dia macam ni. So any graph yang bentuk macam ular ni, kita panggil dia sebagai sinusoidal graph. Alright. Perhatikan this graph. Awak akan dapat maksimum apabila awak punya sin omega equal to 1, which is happen when the ni salah ni. Okay, dia akan happen apabila the plane of the coil parallel dengan field. Okay, dia parallel dengan field, awak akan dapat awak punya EMF maximum. Okay, dan EMF ni 0 when the plane is perpendicular dengan field, apabila sin omega T awak equal to 0. Okay, so from here, from the equation, awak akan dapat E maximum apabila this part equal to 1. So you can say that your E maximum, atau saya lebih suka guna E naught, awak akan dapat awak punya E naught hanyalah NBA omega. Okay, NBA omega. So tak perlulah nak cari sin omega T tu. Sin omega T dah equal to 1. So you akan dapat E maximum awak equal to E naught NBA omega. Alright. Satu lagi yang awak kena tahu is the relationship between angular velocity dengan frequency. So your angular velocity ni is equal to 2 pi f. So frekuensi awak mesti dalam hertz. Make sure awak punya frekuensi mesti dalam hertz. So sometimes, bukan sometimes lah, memang dia akan cuba untuk kelirukan awak. Dia akan bagi frekuensi sahaja. Dia akan bagi frekuensi. Lepas tu awak kena carilah omega ke or other thing lah. Nanti pun dekat 21.2 nanti pun banyak kita guna frekuensi instead of omega. Okay. Alright. Now kita tengok this one. Okay. Let's start your AC generator at T equal to 0. Okay. Lepas tu dia pergi kepada T1, T2, T3 and T4. Okay. At T equal to 0, it start to rotate. So bila dia start rotate, awak punya graph is at 0. Dekat sini. Okay. Okay. Dan apabila dia rotate from this part to this part, awak akan perasan, awak akan tentukan, awak boleh tentukan dia guna what we call it as guna right hand rule. Dan awak tengok dia punya part bahagian here, saya akan besarkan sikit. So part kat sini, velocity awak here, kan, awak punya B ke bawah. Okay, this is B, this is velocity. Dia punya force for the, dalam ni kan ada positive charge kan, force for positive charge is to the
right macam ni. This is your force. So maksudnya your positive charge akan flow from here. Kat sini saya letak dia sebagai A. Kat sini saya letak dia sebagai A, sini B. So your charge will flow from A to B. Okay, dia akan flow daripada sini ke sini. Dia based on the force yang apply to the charge inside here. Okay. So now you akan dapat your current will flow from A to B. So kat sini dia akan flow ke sana, this one dia akan flow ke sana. So this is your I induced. From here, from T0 to T1, awak punya induced EMF ni akan increase. Dia akan increase sampai at point T1 ni dia sampai maximum. So awak punya E kat sini adalah E maximum. Okay, when dia rotate from here to here, awak punya current masih lagi bergerak dalam A ke B. Okay, sorry. Mana dah? Ni. A, B. Awak punya current masih lagi bergerak daripada merah ni ke bahagian kelabu ni. Okay, dia akan bergerak. Tapi from T1 to T2, awak punya EMF dah drop. Dah makin drop. Sampai dekat T2 ni, awak punya EMF dah jadi 0 balik. So, dia akan drops. Right? Dia akan drops. Oh, jadi macam tu pula. So, it will drop here. Okay. And then, from this point to this point, okay, dia akan, your EMF is increasing. However, kalau kita tengok balik tadi, your velocity is here. This is your velocity. B awak ke bawah. So, force awak ke sana kan. So, this is the direction of current. Direction of current akan depend on the direction of this force. So, your current now is from here. This is your current. And dia akan flow ke bawah ni, ke sini. Kat sini, awak akan perasan, tengok balik. Kita track balik. This one is starting from B. Dia starting dekat point B. Dan dia akan pergi ke, dia starting from point B ni, dia pergi ke point A. Okay. That means it show that your direction is changing. Okay. Direction awak dah berubah. Okay. Bila direction berubah, your EMF still increasing, tapi direction dia berubah. Kita terpaksa letakkan dia di bahagian bawah. It's still increasing, but in the opposite direction. That's why awak punya half of the graph is below. So this one is your negative E0. Value dia sama, cuma dia negative, showing that dia punya direction is opposite. So from here to here, your current is still from the B to A. Okay, dia dari B ke A lagi. So dia still from here. Okay, dia daripada B ke sini. Tapi dia punya daripada T3 to T4 ni, awak punya induced EMF dah menurun semula. Pergi pada 0 at here. So you can see this one dekat T1 ni, awak punya plane is parallel dengan B. B awak ke bawah kan. So N to short. So B awak ke bawah, plane awak pun dia parallel dengan B. So you get highest EMF at here. Okay. Bila dia parallel, perpendicular, so B awak ke bawah, plane dia macam ni, plane awak perpendicular dengan B, it show that your EMF is 0. Okay, boleh faham Alright, now this one pun sama je, benda yang sama, explanation. So AC generator ni, kita tengok balik, you punya EMF adalah NBA omega sin theta. So macam mana kita nak increasekan dia punya output voltage ni, maksudnya awak punya induced EMF lah. So macam mana awak nak increasekan dia punya induced EMF ni? Yang pertama, awak increasekan the speed. So kalau tengok from here, dia nak suruh increase the speed, awak just increasekan omega. Kita tengok pada graph, pada dia punya equation. You can refer from the equation.
Yang kedua, dia kata increase the strength of magnetic field. Maksudnya increase B, increase magnetic field. Yang ketiga, increase the number of the coil, which is N. Ni B tadi kan, so N pula. Last kali yang tinggal A, so boleh increase the total area. So that how you want to increase the AC generator. So untuk generator ni biasanya kita guna dalam wind. Kita nak rotate this blade kan, kita nak rotate this blade, kita guna external force. So external force ni kita boleh guna wind, which is kita guna dalam wind turbine ni. So dalam wind turbine ni bahagian ni akan ada, kalau awak tengok kat sini, dia ada generator here. So angin akan putarkan blade ni. So blade ni akan berputar, that means it has mechanical energy. So mechanical energy ni kita transfer to the blade. So blade ni ada dalam magnetic field. So bila blade tu berputar dalam magnetic field, akan terhasilnya electric current. So it is convert mechanical to electric energy. Yang kedua, this one is in our country, kita guna falling water, which is kita jumpa ni dekat empangan kan, empangan air jatuh atas blade, blade akan rotate, and apabila blade rotate, you can have your electric current. And the third one, kita boleh guna high pressure steam, which is biasanya dalam coal ataupun oil gas, ataupun juga boleh digunakan dalam nuclear power station. Alright, habis pasal AC generator, kita tengok this exercise. Okay, dia kata Camilla pedal a stationary bicycle. The pedal of the bicycle are attached to a 100 turn coil. So that means your N is equal to 100 of area 0.1 meter square. So your area is 0.1 meter square. Alright. Now dia kata the coil rotate at half a revolution per second, and it is placed in uniform field of 0.01. So your punya B is 0.01 perpendicular to the axis of rotation of the coil, right? So dia nak maximum voltage, maksudnya dia nak maximum induced EMF ataupun E0. Saya suka guna E0, senang nak tulis. Okay, so this one, apa yang awak tak ada? So kita ada E0 bersamaan dengan N B A omega. So N kita ada, okay, A pun kita ada, B pun kita ada. Alright. So from here, yang kita tak ada adalah omega. Omega dia hanya bagi dalam bentuk half a revolution per second. Half a revolution ni, revolution ni bermaksud putaran. Revolution. Putaran. Okay, satu revolution bersamaan satu putaran. So your generator ni, dia started, contoh dia started from here. Okay, this is A, this is point B. Lepas tu dia berputar sebanyak separuh bulatan. So dia akan pergi ke sini. So B to A. So bila dia daripada this one to this one, you can see that your angle here adalah pi. Pi sahaja. So your theta is equal to pi radian. Right? Okay. Then you can say that it have dalam masa 1 second dia bergerak sebanyak separuh bulatan, which is pi radian. Ataupun you can say that your omega is equal to half. Revolution ni kita akan tulis dia punya unit adalah ReV per second. So you need to know that 1 revolution is equal to 2 pi. So nak convert ni, kita darabkan dia dengan, okay, kita ada this one, this is per second. Kita darabkan dengan revolution kat atas. So kita letak satu revolution dekat bawah, 2 pi radian. This is radian. So kita boleh potong lah this one, kita boleh potong. This one kita boleh potong. So you dapat your omega is equal to pi radian per second. Sama kan dengan yang saya explain this one.
So your theta is pi radian. Dalam masa 1 second dia dah dia punya theta adalah pi. So dia adalah, awak punya omega juga adalah pi radian dalam masa 1 second. So this is how you convert your omega if you have revolution. Alright. So kita masukkan value. Okay, kita masukkan value. So your n is 100. Your b is 0. Tertinggal ni, 0.01. Your area is 0.1. And your omega is pi. So kira this one, you akan dapat you punya jawapan as the answer given. Cuba tekan calculator, dapat ke tak. Alright, the second one, PBL 20